Assalamualaikum dan hai semua. Hari ini cikgu akan tunjukkan tata cara bagaimana kita nak merekod bacaan dalam modul Nilam Johor versi 2.0. Okey, ini adalah paparan baru modul Nilam Johor. Akan keluar paparan begini apabila kita dah klik pada pautan nilamjohor.edu.my. Okey, ada peranan murid, sekolah, jabatan dan PPD serta ibu bapa. Okey, peranan ibu bapa ini masih belum boleh digunakan lagi. Okey, sekarang kita klik pada paparan peranan murid. Okey, di sini diminta masukkan ID delima murid dan juga kata laluan. Okey, typekan ID delima murid huruf kecil, masukkan sehingga nombor sahaja ya. Dan masukkan kata laluan A, B, C, D. Alias 1, 2, 3, 4. Klik log masuk. Okey. Apabila masuk akan keluar paparan begini. Okey, ini kita klik untuk tambah bacaan, untuk rekod bacaan. Okey. Yang pertama sekali ada kategori bahan. Boleh pilih sama ada bukan buku, bahan digital, buku fiction atau buku bukan fiction. Kalau buku cerita, kita klik contoh buku fiction. Okey, kategori bahasa, boleh pilih bahasa Melayu, bahasa Inggeris atau lain-lain. Okey, contoh kita pilih bahasa Melayu. Okey, judul kita pilih, masukkan salah satu judul, tajuk apa, buku yang awak baca. Pengalaman, contoh cikgu masukkan pengalaman di Melbourne. Okey, sinopsis ni boleh masukkan ringkasan cerita berkaitan buku tersebut. Pengarang, penerbit juga boleh masukkan. Tahun buku, tahun terbit buku tersebut juga boleh masukkan. Contoh buku ni tahun terbit 2014. Okey, tarikh bacaan bila? Contoh kata hari ini 24/3. Okey. Klik saja ataupun baca buku ni semalam ke, cuti sekolah ke, boleh saja pilih tarikh mana-mana yang awak baca. Okey, lepas tu tekan set. Okey. Dah siap semua. Boleh klik tambah. Okey, berjaya. Jadi hari ini telah awak telah rekodkan aktiviti bacaan, telah berjaya direkodkan. Okey. Satu rekod bacaan buku telah berjaya direkodkan. Okey, jadi kat sini pun kita boleh tengoklah dah berapa dah rekod bacaan yang kita masukkan. Okey. Pergi menu sebelah kiri. Di sini ada 4 menu yang budak-budak boleh tengok. Okey. Contoh kita klik dashboard. Okey, kat sini akan tunjuk okey berapa sudah bacaan buku yang telah dibaca, berapa bintang yang telah dicapai. Okey. Seterusnya aktiviti bacaan ni untuk tadilah senarai rekod bacaan yang telah kita rekodkan, dan boleh tambah untuk klik tambah bintang. Okey, ini capaian bintang murid ini. Maksudnya murid ini dah mencapai 5 bintang dengan bacaan terkumpul sebanyak 729. Okey, seterusnya ada menu sijil. Okey, ini adalah menu sijil kalau murid ini ada sertai apa-apa program yang berkaitan dengan modul Nilam Johor. Ini contoh apa sijil kempen kalau kata tabiat membaca yang murid ini sertai pada tempoh cuti sekolah tempoh hari. Dia akan rekodkan di sini lah. Okey. Jadi itu sahaja tata cara untuk mengisi bacaan dalam modul Nilam Johor. Okey, jadi murid-murid boleh semak sendiri dan boleh cuba masukkan sendiri bacaan-bacaan yang telah murid baca. Okey, selesai boleh log keluar. Itu sahaja. Terima kasih.